semua. Surprise, kita ada baju basikal baru daripada Maxumax. So, besok kita akan riding pakai baju baru. What a nice, beautiful riding apa attire. Okay. Preparation. What are those? Kurang mati. Bateri dia kong, kurang asam. Jom. Yeah, Marshall, Dino. Jom, Clarice boleh mengejar punya. Pelan-pelan. Ni gear paling licak tu ni guys. Ya. Nanti kami turun begitu lah. Eh, ada dua lagi macam ni. Akhirnya sampai. Bukit Timpago guys, kami tak sanggup lah ke sana. Cukuplah sampai kampung Sugud ni. First time Sugud. Maxumax cycling team. Yang adik nampak jalan raya tu atas. Dia kalau bilang dari sini terus naik siap juga. Maksudnya diturun dulu. Okay. Tak sanggup. Terbaik guys, next cycling team. Orang lama je ni, kami awal. Terbaik. Pasar yang lama tu. Pasar panjang dulu tu. Kalau minyak, pasar panjang dulu. Marshall, thank you Marshall. Oh, ada yang jatuh pula.